H-U. Dan Nanik benci bapa sendiri, tapi bapanya tetap datang mewalikan pernikahannya. Itu topik yang ingin Cik Kiha kongsikan. Selamat datang ke channel Kokoci. Dan Nanik memuat naik lagu yang menggambarkan dia sedang mempunyai masalah dengan bapanya. Di Instagram story, lagu yang digunakan adalah nyanyian oleh Demi Lovato yang berjudul Father. Dalam video tersebut juga, Jana menggunakan gambarnya sedang bermain piano di sebuah ladang bunga lavender dan meletakkan gif yang tertulis I hate you. Berdasarkan lirik yang dikongsikan, ia seakan memberitahu dia membenci bapanya. Kadang-kadang saya rasa saya benci awak. Saya minta maaf ayah kerana merasakan ini. Saya tak sangka saya beritahu apa yang saya rasa ini. Terjemahan lirik lagu tersebut. Terdahulu, Jana pernah berkongsi ibu bapanya telah bercerai pada usianya masih kecil lagi dan membesar bawah jagaan neneknya. Menurutnya, dia membesar seorang diri tanpa ibu bapa dan hanya dikelilingi kawan-kawan. Jangan lupa like, share dan subscribe. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.